Allahu Akbar. Hai semua. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua, Cik Palong. Apa khabar cik semua? Terima kasih banyak-banyak kerana puan-puan tengok di channel Kebun Abah. Setengah jam dah Pak Long main. Betul-betul lepas asap Pak Long main misi rumput dulu. Saja Pak Long tak mau buat video lagi. Kita nak pergi clear dulu ni, barulah nak mula buat video untuk hari ni. Apa khabar semua cik? Terima kasih lah. Apa duk main support Pak Long main tengok setiap hari. InsyaAllah kalau Pak Long tak ada arai melintang apa-apa, adalah antara pukul 8.30 sampai ke pukul 10 tu adalah video Pak Long. Di untuk hari ni, kita nak buat dua kerja sebenarnya. Pak Long memang ada perancangan dah main hari ni. Kita nak clearkan di kawasan rumah Pak Long sampai ke sana. Mungkin hampa pun dah tahu Pak Long baru beli misi rumput. Bila beli misi rumput ni, dia ada kecewi sikit. Orang kedah kata cewi sikit. Mana excited macam tu lah. Jadi Pak Long misi. Dah sampai dah ke sebelah sana. Belah sini, kita dah nampak dah. Dah mula dah. Mula dah naik apa? Pucuk-pucuk baru selepas kita mesin. Kalau tak mau jadi macam dulu, mesin belah sini, mesin belah sana, sini naik balik, ada ulang-ulang tak habis-habis. Kalau rehat sat, saya kita sambung lah. Jom. Hari ni cik, mula-mula Pak Long nak tunjuk dulu kawasan yang Pak Long dah mesin. Tu nombor satu. Nombor dua, kita nak tengok kawasan yang rumput dah panjang. Lepas tu kita nak mesin sikit lagi, trim sikit lagi menggunakan mesin rumput tolak yang baru tu. Lepas tu lagi kita nak pacu racun sikit, kita nak sembuk untuk mempertahankan, nak bagi tak mau naik. Supaya Pak Long dapatlah clearkan dulu kawasan yang ada di sebelah sana tu. Clear semua dulu. Barulah kita boleh kontrol balik rumput tu. Kalau tidak, tak jadi apa. Tapi misi ni memang mantap lah, cik. Jom cik, Pak Long bawa hampa habis. Berapa hari dah Pak Long duduk mesin. Memang clear macam padang goh. Jom. Untuk kawasan pok ngopi Pak Long, memang Pak Long tak mesin lagi. Biar dulu. Ni duk tengah naik panjang, Pak tengok ah. Tu mesin nanti cantik lah. Cik, ni ha cik. Oh, alhamdulillah. Nampak lapang elok tu. Tu cik nampak. Cik tengok ah. Ni adalah tempat mesin yang pertama dulu. Cik dah boleh nampak sendiri kan. Ada dah tu. Bakat-bakat. Pucuk dah mula naik tu. Kalau kita biar nanti, lagi tinggi, lagi tinggi, lagi tinggi. Sedangkan di sebelah sana tu, belum habis lagi. Hari ni, kita nak clearkan dulu di kawasan sebelah sini. Yang ni, cik, ada rumput sikit ni. Pak Long saja tak tolak sebab di sini ada lungkukan batu-batu patah. Takut terkena mata mesin. Jadi, hari ni tak apa, nanti kita mesin gunakan apa mesin galas sajalah. Sini pun sama juga, cik. Pak Long tak masuk. Sebab di sini ada besi, di sini juga ada bata-bata, Pak Long tak masuk tu, nampak tu, bata. Tu. Oh, kalau kena mata lah. Di sini je, ni, depan rumah Pak Long, ada pokok nangka madu, nangka madu, ada pokok, apa, pokok mangga, pokok pelam. Tadi Pak Long duduk mesin kawasan ni lah, ada sikit lagi je. Mah, kita start. Kita tolak sikit lagi. Bismillah. Ini, menu start ni. Oh, sekali saja je. Sekali saja je. Mantap je. Jom, tolak jom. Habiskan sikit kawasan tu.
lah Pak Long katakan penggunaan mesin ni 10 kali lebih cepat, 10 kali lebih senang daripada mesin yang galah tu. Memang betul lah mahal sikit, tapi tak apa, berbaloi cek. Cek, kita pi tengok tong racun di sana, ada bateri ke tak ada bateri ke. Lepas tu kita bancuh racun satu tong, kita tebak daripada sana, mai ke depan sini sikit saja. Kita bagi hole dulu rumput naik di kawasan sini. Jom. Pak Long dah buat kunci dah di sini. Oh dia. Oh. Ni. Mari kita keluar. Tengok. Yang ni murah lah, lah ni cik. Kalau hampa nak beli, boleh beli di TikTok ada jual. Di Shopee ada jual. Tak sampai RM100 pun lah ni. Dulu, kalau Pak Long pi tengok di kedai dulu ni, lebih kurang dalam 170-180 lah ni, bawah 100 insyaAllah boleh dapat. Dan dia menggunakan bateri je. Kalau hak pump lagi murah. Tengok ada bateri ke tak ada bateri, lama tak guna ni. Oh ada. Dengar kan? Ha, mana ada lah. Sekali hampa cas penuh ni, kita boleh guna antara 8 hingga 10 tong. Maknanya memang berbaloi lah kan. Dulu Pak Long ingatkan 5 tong. Tapi Pak Long cuba buat, pi 8-10 tong boleh dapat. Okey cik, ada ni, ada. Kita bancuh saja, ada ni, ha ni ada. Ha, ada yang ni, jadi kita guna hak mana ada lah dulu. Tapi yang ni dia jenis racun serapan cik. Dia sebenarnya kalau racun serapan ni, dia menyerap sampai ke dalam akak tu. Ada orang kata memang tak elok lah untuk kebun kalau nak guna racun ni. Tapi Pak Long sembok di kawasan rumput yang jauh daripada tanaman-tanaman pokok. Mesro 41 ada di TikTok Pak Long. Pak Long tak tahu lah. Hak ni ya, yang Pak Long habang dalam episod lepas. Dulu, pokok-pokok macam pokok kekacang tu tak ada. Bila dah sembok, ada mula mai pokok kacang ni mai mana. Pak Long syok. Pak Long tak kata Pak Long syok saja. Mungkin benih-benih tu mai selepas kita sembok racun ni. Jadi tak tuduh siapa-siapa. Tak tuduh siapa-siapa. Yang ni boleh masuk 16 liter. Jadi maksimum kita bancuh tu tak payahlah sampai 16. Lumpur dulu sikit. Yang ni dia boleh membunuh jenis-jenis rumput juga. Rumput lalang, rumput paik, rumput kebau. Tapi rumput sambau tak boleh. Kita kena guna yang lain. Okey, cik. Kalau dah buruh dah. Kena tangan sikit ni. Okey, cik. Palung bancuh. 14 liter. Ha, tu ada garisan kat sini. Tak sampai lagi garisan 15. Kalau banyak-banyak nak angkat, tak larat nanti. Okey. Bismillah. Bismillah. Okey, jom.
Masa Pak Long mesin tadi, tak dapatlah nak bercakap. Cek, ada balance-balance sikit lagi. Racun Pak Long ni. Cek nampak tak di belakang ni? Yang Pak Long cakap dalam episod lepas. Ada macam pokok kekacang. Pak Long tak boleh nak mesin, tak boleh nak tolak mesin rumput yang baru tu masuk ke dalam sini. Sebab dia dah tinggi. Parah pinggang. Jadi, Pak Long nak buat masuk ni, kita sembuang dulu, bagi mati dulu. Nanti, dia dah ranam sikit, baru kita masuk dengan mesin. Boleh macam tu? Jom. Dah. Selesai. Selesai satu tong. Pak Long tak mahu dah pancur kali kedua. Satu tong sehari je dia. Tak payah duduk ligan-ligan sangat. Dia dapatlah. Penuh. Di kawasan sana tu penuh. Sampai ke depan. Sampailah. Campur sekali dengan pokok-pokok kekacang tu. Alhamdulillah. Nampak gayanya. KPI Pak Long main petang ni. Berjaya lah. Jadi main dengan racun ni. Balik lagi mandi. Basuh elok-elok. Pakaian-pakaian tu pun basuh elok-elok. Nak semut racun, tengok arah angin, cek. Macam hari ni nampak gayanya panas molek. Dapat sejam dua pun okey lah. Lagi, bila dah malam lagi, harap dah dapat, dah serap. Ni panas lagi, cek. Panas lari. Lagi. Cantik-cantik. Kalau rasa cukup dulu video untuk hari ni. Kita misi rumput. Kita meracun di kawasan-kawasan yang agak degil sikit. Yang tinggi-tinggi ni sikit. Terima kasih banyak-banyak hangpa yang main ke channel Kebun Abah. Jumpa lagi dalam episod yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.